We'll you Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita pagi edisi Isnin 27 November 2023. Baik kita mulakan dengan perkembangan banjir di Kelantan. Jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan meningkat kepada 718 orang daripada 204 keluarga dipindahkan ke empat pusat pemindahan sementara PPS membabitkan dua daerah iaitu di Pasir Mas dan Bajuk. Ia melibatkan PPS SK Jelawat, PPS SMK Beris Panjo, PPS SK Tokdeh dan PPS SK Kedai Tanjung. Menurut portal info bencana banjir JKM, jumlah penduduk terjejas banjir di PPS SK Jelawat di daerah Bacuk paling ramai apabila 354 penduduk terjejas banjir daripada 90 keluarga dipindahkan setakat ini. Berdasarkan laman web rasmi Public Info Banjir, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS pula, setakat pukul 11 malam, Sungai Kelantan di Kuala Besar Kota Baru dan Sungai Golok di Rantau Panjang merekodkan aras air melebihi tahap amaran. sementara itu di Terengganu hanya 5 PPS yang dibuka di empat daerah iaitu Kuala Terengganu, Dungun, Setiu dan Besut yang melibatkan keseluruhan 221 penduduk daripada 48 keluarga. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan 133 penduduk berada di SK Kuala Besut. 54 orang di SK Atas Tol Kuala Terganu dengan 50 penduduk di SK Tokkah dan Balai Raya Kampung Belandang manakala setiu hanya 9 orang yang berada di SK Kampung Rusepuluh. Hujan masih turun di beberapa daerah termasuk Kemaman, Setiu dan Besut. Pengecualian visa selama 30 hari bagi rakyat China dan India ke Malaysia berkuat kuasa 1 Disember ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, pengecualian tersebut tertakluk kepada tapisan keselamatan. Kemudahan kepada negara rakyat China dan India untuk ke Malaysia Pengecualian visa bisa selama 30 hari. Perkecualian ini tentunya tertakluk kepada tapisan keselamatan. ini yang disebut oleh pasukan keselamatan, tapisan awal ini dibuat bagi semua pelancong atau pelawat ke negara Malaysia kerana soal keselamatan itu soal berasingan. Kalau ada rekod jenayah ataupun risiko keganasan maka visa tidak akan dibenarkan. Ia bersempena ulang tahun 50 tahun hubungan diplomatik bersama China untuk menyambut semangat perkongsian strategik bersama negara tersebut. Ini menambah kepada kemudahan sedia ada seperti yang dinikmati negara-negara Arab Saudi dan Asia Barat sebelum ini. Perdana Menteri dijadual bertemu Perdana Menteri Thailand, Sri Tahtavisin di Sado Wilayah Sungla. Pertemuan itu bagi memajukan kerjasama bagi pembangunan kawasan sepadan antara kedua-dua negara. Wisma Putra dalam kenyataan berkata ia bertujuan untuk melihat kemajuan kerja bagi projek jajaran jalan antara kompleks kastam Migrisin dan kuarantin CIQ baru di Sadao Thailand dan Bukit Kayu Hitam serta pembinaan jambatan kedua di Sungai Golok Rantau Panjang. Kedua-dua pemimpin juga akan terlibat dalam mesyuarat terhad ikuti dengan Majlis Makan Tengah Hari yang dihoskan cerita sebagai penghormatan kepada lawatan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ia susulan kepada lawatan rasmi cerita ke Malaysia pada 11 dan 12 Oktober lalu serta komitmen untuk memperkukuhkan hubungan persahabatan yang baik dan erat di antara kedua-dua negara jiran, terutamanya dalam pembangunan bersama di sempadan. Kementerian Pertahanan akan meneliti keperluan untuk menambah anggota atau kelengkapan keselamatan bagi memperketat kawalan di kawasan sempadan. Menterinya Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, menerusi belanjawan 2024 kerajaan terus menyalurkan peruntukan besar bagi memperkasakan kawalan tersebut. Pihak Kementerian Pertahanan akan melihat semula keperluan kamera litar tertutup CCTV, penambahan anggota atau pembinaan pagar elektrik di sempadan dengan kerjasama pihak Thailand dan Indonesia. Ia merupakan langkah terbaik bagi memastikan jenayah rentas sempadan, terutama penyedupan yang menyebabkan kerugian berbilion ringgit kepada Malaysia dapat dikurangkan. Dan yang penting sekali ialah... Uh, kelengkapan kelengkapan untuk anggota kita mengawal sempadan baik polis maupun tentera. Kelengkapan itu penting. Jadi beberapa banyak drone telah pun kita dalam proses perolehan untuk kita menggunakan pakai drone untuk kita mengawal sempadan kita yang lebih efektif lagi dan banyak juga aset-aset yang diperlukan dan yang paling penting sekali ialah untuk kita menaik taraf pos-pos kawalan di sempadan kita sepanjang Malaysia Thailand dan juga Malaysia dengan Indonesia di Kalimantan. Ini sedang dilakukan dan berperingkat-peringkat dan kita berharap supaya kawalan sempadan ini akan dapat uh, kalau tak dapat menghapuskan ataupun mengurangkan Beliau berkata demikian pada karnival kesihatan dan jualan agro madani di Taman Bandar Sunawang. Bahagian penguatkuasaan dan kawalan Kementerian Dalam Negeri KDN mengambil 8 naskah buku dipercayai berunsurkan komunisme di sebuah promis di Petaling Jaya. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Safudin Nasution Ismail berkata ia dibuat sesulah maklumat orang awam mengikut peruntukan undang-undang yang ditetapkan. Ambil kau bukan rampas. Ambil kau. Sebab gerak budaya pun beritahu gawai kuasa bertindak dengan sopan. Jadi saya fikir saya pilih perkataan yang lebih lunak. Rampas ni konotasinya agresif, kasar sebagainya. Apabila ada aduan daripada orang awam, sudah tentu bahagian penguatkuasa dan kawalan Kementerian Dalam Negeri, mereka akan menggunakan klosa daripada akta yang berkenaan untuk melawat premis yang diadu. Kemudian mengambil beberapa bahan, beberapa buku yang terlibat Beliau ditemui media pada kongres tahunan nasional Parti Keadilan Rakyat PKR di Putrajaya. Panel siasatan bahagian penguatkuasaan dan kawalan KDN akan mengembalikan buku-buku yang diambil sekiranya terbukti tidak mengandungi elemen yang dimaksudkan. Kerajaan menerusi KDN peka terhadap aduan awam, sekaligus memastikan tindakan penguatkuasaan dibuat tanpa melampaui batas undang-undang. Kongres Nasional Parti Keadilan Rakyat PKR 2023 menterjemahkan kestabilan politik hasil pimpinan Presiden PKR yang juga Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua Penerangan PKR Fahmi Farid berkata, ia merupakan satu amanah daripada rakyat yang mengharapkan perubahan baik untuk masa depan. Saya saya rasa secara keseluruhan sama ada dari segi idea yang dicadang oleh para perwakilan Uh, teguran yang dibuat serta maklum balas respon dalam pergulungan oleh pimpinan. Ini semua insyaAllah kita akan ambil dan uh, teliti mana yang boleh kita laksanakan uh, serta uh, yang mungkin lebih bersifat praktikal. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas Kongres Nasional PKR 2023 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC. Bina jambatan perhubungan antara kerajaan Persekutuan dan Terengganu agar wujud kesemarataan pembangunan. Untuk itu, Ahli Majlis Tertinggi AMNO Datuk Seri Ahmad Maslan meminta pengundi di Parlimen Kemaman supaya memilih calon yang mewakili kerajaan perpaduan demi kebaikan bersama. Jangan dibakar satu-satunya jambatan yang ingin kita bina ni. Dan kita memberikan satu jambatan yang tegap, orang yang banyak pengalaman dan banyak jasa kepada negara Jambatan yang kukuh untuk jadikan hubungan. Tidak ada mustahil, tidak ada hal mustahil ya, bahawa Barisan Nasional boleh memenangi pilihan raya kecil kemaman ini. Kemungkinan inilah satu-satunya peluang untuk membina jambatan. Datuk Seri Ahmad Maslan bertemu pengundi di kampung Mak Cili Cukai. Beliau menyatakan calon BN General Besar Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Nur mampu menjadi jambatan kukuh antara kerajaan persekutuan dan rakyat Terengganu. Baik saudara teruskan sokongan dan bantuan untuk rakyat Palestin. Dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah.